mukadimah. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang saya hormati Puan Nurhayati, seterusnya pada para pendengar Radio IKIM yang didoakan, yang diraikan sekalian. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada detik ini, pada ketika ini Allah telah memilih kita untuk berada di dalam kebaikan, insya-Allah. Kita berada dalam majlis ilmu dan mudah-mudahan ilmu yang kita dapat pada petang ini dan pada bila-bila masa jua pun adalah ilmu yang bermanfaat. Ya, Allahumma zidna ilman nafi'ah. Ya, kita minta ilmu yang bermanfaat. Apa tandanya ilmu yang bermanfaat itu? Ya, banyaklah tandanya, tetapi antaranya, bila kita dapat ilmu yang bermanfaat, kita dapat menyuluh keaiban diri kita dan kita dapat gunakannya untuk memperbaiki diri kita. Ya, kita tak menyuluh keaiban orang lain, tetapi keaiban diri kita, dan kita dapat peluang untuk memperbaiki diri kita. Kemudian ilmu yang bermanfaat lagi, kita dapat menambah cinta dan takut kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah tujuan kita dapat ilmu. Ya. Yang ketiga, dapat menambah keyakinan kita kepada hari akhirat, dan seterusnya menambah amal bakti kita kepada Allah dan juga sesama manusia. Jadi kita minta selalulah bahawa apabila hadir dalam majlis ilmu, sama ada di ruang udara ataupun dalam kenyataannya, kita insya-Allah kita harap kita dapat ilmu yang bermanfaat. Antaranya tadilah ciri-ciri tadi, antaranya kita dapat menyuluh keaiban diri kita, dapat menambah cinta dan takut kita kepada Allah, dan dapat menambah keyakinan kepada hari akhirat, dan menambah amal bakti kita kepada Allah dan khidmat kita sesama manusia. Pada petang ini kita akan bercakap tentang sakaratul maut, ya. Yang mana sakaratul maut ini adalah satu detik yang pasti kita akan hadapi, ya. Man mata faqad qamat qiyamah. Barang siapa yang bertemu dengan kematian, maka berlakulah kiamat pada dirinya, ya. Kiamat ni ada dua. Satu kiamat kubra, satu lagi kiamat sugra, ya. Kiamat yang besar ni entahlah kita sampai atau kita tak dapat hadapi atau tidak, kita tak tahu, tetapi maha dahsyat sekali, ya. Tetapi yang pastinya kita akan menghadapi kiamat kecil, iaitu kematian kita sendiri, ya. Sebab tu siapa yang bertemu dengan kematiannya, maka berlakulah kiamat pada dirinya, ya. Dan apabila kita nak melalui proses kematian, iaitu dia kata kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang hidup itu pasti merasai, ya, merasai mati, kena rasa mati ni, ya. Jadi sebab itu ada yang kita kena rasa dalam proses kematian itu, namanya sakaratul maut. Apa maksud sakaratul maut? Sakarat tu artinya daripada bahasa Arab yang maksudnya mabuk, mabuk, sakarah, mabuk artinya. Kenapa dikatakan mabuk? Kerana orang yang sakit menjelang kematiannya itu dah tak sedar lagi dah. Ya, tak sedar dirinya sendiri, tak sedar orang lain dan sebagainya. Yang dia sedar sakit itu sajalah. Ya, jadi bayangkan betapa hebat dan dahsyatnya kematian ini, ya, yang kita akan lalui, yang kita kena lalui sakaratul maut ini, iaitu kemabukan kerana kematian itu. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri, ya, berdoa, ya, yang mengajar kita berdoa untuk menghadapi saat kematian ini. Saat kematian ini bukan suatu yang mudah, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri, ya, mencelup tangan ke bejana ataupun takungan air itu dia letakkan di atas kepalanya, ya, minta dipermudahkan sakit kematian. Rasulullah berdoa, ya Allah, bantulah aku menghadapi ujian kematian ini. Sebab itu Rasulullah pun mengajar kita berdoa, Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut, ya. Kita minta kepada Allah untuk ringankan sakaratul maut ini, ya. Ya, inilah doa Rasulullah SAW. Jadi bila doa Rasulullah SAW sendiri, bila menghadapi kematian, dan riak wajah Rasulullah sendiri apabila dilihat oleh Siti Aisyah, memang kematian ini sangat sakit, ya. Jadi kalau kita lihat pada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insan yang paling mulia, paling agung, tidak ada dosa, terpelihara dan sebagainya, itu pun melalui kesakitan untuk menghadapi kematian, apatah lagi kita, ya. Begitu juga Siti Fatimah ketika berdepan dengan saat-saat itu, saat ayahnya Rasulullah SAW sedang dalam menghadapi kesakitan itu, ya. Alangkah sakitnya ayah, dia kata, ya, dan alangkah sakit. Tapi Rasulullah SAW menenangkan putrinya dengan, tiada lagi kesakitan ke atas ayahmu selepas hari ini. Tiada lagi kesakitan ke atas ayahmu. Inilah penamatnya. Inilah orang kata klimak
kesakitan yang dihadapi penghujungnya, ya. Jadi oleh kerana maut, sakaratul maut ini maha hebat, maha dahsyat, marilah kita sikit sebanyak supaya kita dapat mempelajari keadaan-keadaan yang kita hadapi saat itu, ya. Jadi kita kena belajar, ada ilmu bagaimana kita nak menghadapi saat-saat yang pasti berlaku, ya, terhadap diri kita, ya. Ada 6 sekurang-kurangnya hakikat sakaratul maut itu, 6, ya, yang mana kita nak pelajari, nak kita fahami 6 perkara ini, ya. Yang pertama, mati itu datang tiba-tiba. Ya, mati datang tiba-tiba. Artinya sakaratul maut ni tak ada signal lah, ya. Bila mati datang tiba-tiba, sakaratul maut pun kita akan hadapi dengan tiba-tiba. Jadi suatu yang kita nak hadapi tiba-tiba ni, patutnya kita dah bersedia bila-bila masa. Sebab bila nak mati boleh berlaku tiba-tiba. Jadi kita kena bersiap bila-bila masa saja, ya. Yang kedua, mati itu terlalu sakit. Mati itu terlalu sakit, ya. Jadi jangan kita orang kata terpesona ataupun tertipu dengan gambaran-gambaran kematian yang ada dalam drama, dalam filem-filem, ya. Mudah je kadang-kadang orang tu senyum je macam tu, ya. Sebenarnya hakikat kematian tu memang sakit. Kita akan perincikan nanti, ya. Yang ketiga, apabila menghadapi kematian kita dapat melihat muka malaikat maut tu. Muka malaikat maut tu kita akan dapat melihat, waktu itu, ya. Dan yang keempat, kita akan mendengar pujian ataupun kutukan daripada malaikat kiraman dan katibin, rakib dan atid yang mencatat. Yang sekarang ni rakib dan atid ni ikut saja ke mana kita, dia mencatat kebaikan, atid mencatat kejahatan. Nanti kita akan dengar nanti bila saat-saat sakaratul maut tu pujian ataupun kejian, bergantung kepada amalan kita. Dan kita akan dapat melihat tempat tinggal kita. Yang kelima, kita akan dapat lihat tempat tinggal kita di hari akhirat. Dah dibayangkan, bagaimana keadaan kita di hari akhirat, dibuka hijab ataupun kita menyebabkan kasyaf, kita dapat lihat apa yang kita akan pengakhiran kita di hari akhirat, syurga ataupun neraka. Dan kita akan menghadapi, ini yang paling kita takut, ya, kita akan menghadapi godaan syaitan, ya. Baik, kita lihat dulu satu persatu. Ada 6 perkara ini secara selayang pandang. Saya akan jelaskan. Mudah-mudahan peringatan buat saya dan peringatan buat sahabat-sahabat kita di luar, sahabat-sahabat pendengar kita, ya. Mudah-mudahan apabila kita mendengar sakaratul maut ini, tentang sakaratul maut, kita bersedia, ya. Kita bersedia bila-bila masa saja. Yang pertama, kita memang tidak tahu bila, bagaimana dan di mana kita akan meninggal dunia, ya. Saya pernah menghadapi seorang yang memang sakit tenat, ya. Kita pun ziarah dia. Akhirnya tak lama kemudian, sebulan kemudian dia pulih semula. Apa cerita dia yang sangat menarik, nanti untuk dikongsi dengan sahabat-sahabat pendengar. Dia kata yang orang yang melawat dia, sepanjang melawat dia sakit lama tu, dah 5 orang dah meninggal, ya. Jadi mungkin orang yang melawat tu tak menyangka dia yang akan meninggal. Mungkin yang tenat tu yang meninggal, tetapi 5 orang yang melawat dia tenat, masa dia tenat tu meninggal dunia. Jadi bayangkan, kita tak tahu bila, kita tak tahu bagaimana, dan kita tak tahu bagaimana kita nak mati, ya. Siapa sangka 300,000 akan mati akibat tsunami pada 24 Disember 2004, ya. Siapa pun tak menyangka, ya. Ombak laut yang selama ni kita lihat tenang, tempat kita mencari makan, tempat kita berhibur, berkelah dan sebagainya, boleh mengamuk, hingga 300,000 orang meninggal, ya, mati, ya. Dan siapa sangka, ya, dalam kehidupan kita sehari-hari pun kita tak menyangka bahawa kadang-kadang kita ketawa, tetapi sebenarnya pada waktu itu kain kafan kita sedang dipersiapkan oleh orang. Mungkin orang yang jual kain kafan ni, pekedai yang jual kain kafan dah habis, dah order dah, ya. Yang order tu untuk kita sebenarnya, tapi kita tak terasa waktu itu. Jadi saya ingin memetik sikit syair dalam bahasa Arab yang saya terjemahkan, yang saya nukilkan dalam buku, dalam buku Mukmin Profesional, ya. Berapa ramai anak-anak muda yang sedang bermain pagi dan petang, sedangkan kain-kain kafannya dah lama dikoyakkan orang, tetapi dia tak tahu, ya. Berapa ramai anak kecil yang diharapkan lahir menjadi orang yang hebat, tetapi mati securus selepas dilahirkan, ya. Dan berapa ramai gadis yang dihias indah,
pada malam pengantinnya, rupa-rupanya pada keesokan harinya orang datang untuk menguruskan jenazahnya. Ini berlaku dalam kehidupan saya. Waktu kami mengadakan kursus satu ketika di Janda Baik, memang berlaku orang ajak kita untuk solat jenazah. Tapi tengok waktu tu kendurinya besar. Kenapa kendurinya besar? Rupanya semalam tu dah bersiap untuk perkahwinan gadis itu, tapi kemudian dia meninggal. Begitulah. Siapa yang menyangka? Tak ada siapa yang menyangka. Jadi jangan tertipu dengan hawa nafsu dan juga syaitan yang selalu kata kita macam ni lah. Kita buat medical check up, tengok you tip top, jantung okey, buah pinggang okey, pernafasan okey, you diet okey, you pun rajin exercise, mati lambat lagi. Kita tak kata macam tu, tetapi action, tindakan kita seolah-olah mengatakan mati ni lama lagi. Sebab apa? Semua kita punya pemeriksaan kesihatan tip-top condition kita dan jangan begitu. Sebab itu pernah seorang sahabat bernama Abdullah bin Umar menasihati. Cuba kita lihat kita perincikan pelan-pelan apa nasihat Abdullah bin Umar kepada kita. Mudah-mudahan kita mendapat sedikit pandangan ataupun sedikit pencerahan. Apabila kamu berada pada waktu petang, jangan kamu hanya menunggu tiba waktu pagi. Apabila kamu berada pada waktu pagi, janganlah kamu hanya menunggu tiba waktu petang. Dan ambillah kesempatan masa sihatmu untuk persiapan masa sakitmu. Dan masa hidupmu untuk persiapan kematianmu. Jadi inilah yang kita banyak lalai. Jadi ingat, yang pertama, mati datang tiba-tiba. Kita kena bersedia bila-bila. Itu dia punya quotation dia. Baik, yang kedua, mati ni terlalu sakit. Dan sakit ni mesti kita rasa. Tak kira bagaimana cara mati, lemas ke, terbakar ke, ataupun kita mati dalam tidur ke. Tetapi mati tu mesti sakit. Jadi kita lihat dua proses yang saya katakan, kelahiran dan kematian. Kelahiran, pindah kita dalam alam rahim ibu ke alam dunia. Betul? Yang rasa sakit ialah ibu. Macam Puan Nuraiti dah rasa dah sakit melahirkan anak. Orang kata itu sakit lah, tetapi sakit mati lebih berganda daripada itu. Jadi proses kelahiran melalui kesakitan. Proses kematian yang bawa kita pula dari alam dunia pergi ke alam barzah ini juga melalui sakit. Tetapi bukan ibu yang merasa, kita sendiri waktu itu yang merasai kesakitannya, berpindah. Jadi bagaimana analogi yang digambarkan melalui kitab-kitab, melalui hadis-hadis, analogi supaya nak digambarkan, supaya kadang-kadang bila kita tak rasa, kita tak tahu tetapi bila ada gambaran baru kita tahu. Seperti mana ditetak dengan 300 bilah pedang. Cuba yang 300 bilah pedang. Kita kadang-kadang ketik kuku je. Ketik kuku tak sakit, tapi bila kita terketik jari kita, ya Allah sakitnya. Ataupun kita tersepit jari kita di pintu, kan berdarah dalam tu tapi itu pun kita rasa sakit. Apatah lagi kalau kita lihat macam mana kematian itu dihadapi. Kalau kita kata, bayangkan kita katakan kuku dengan isi begitu rapat. Kuku dan sebab itu orang kata bagai isi dengan kuku begitu rapat sekali. Dan penyiksaan, saya ingat lagi kalau di zaman Jepun tu, dia bagi tahu penyiksaan yang paling dahsyat ialah ditarik kuku tu supaya berpisah daripada isi itulah. Tu sakit sangat. Itu baru perpisahan antara kuku dengan isi. Bayangkan perpisahan antara jasad dengan roh. Yang begitu telah sebati, serasi. Awal-awal memang ada dia roh dalam alam rahim lagi, roh dan itu dah bersatu. Bayangkan saat dia nak dipisahkan. Jadi kalau kita tanya nyawa kita letak di mana, nyawa kita letak di seluruh badan. Sebab itu kalau kita tengok, setiap badan kita ni akan merasai sakit mati. Kalau dua saja yang kita tengok yang tak rasa sakit sekarang ni, macam kita rambut kita kalau digunting ke, terpotong ke, ataupun kuku kita tak sakit. Itu. Selain daripada itu semua merasa sakit. Jadi bayangkan bagaimana analogi menghadapi kematian itu. Mati orang yang taat itu macam mana dalam surah Al-Waqi'ah. Dia tengok bertunjuk orang yang mati dalam keadaan yang baik itu ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diceritakan dalam surah Al-Waqi'ah ini macam mana bagaimana mereka dalam keadaan yang begitu tenang menghadapi kematian walaupun kesakitan tetapi mereka dapat ketenangan menghadapinya. Sebab itu kita tengok bagaimana kesudahan jika orang mati daripada orang muqarrabin,
maka ia akan beroleh rehat kesenangan dan rahmat kesegaran serta syurga kenikmatan. Dia rasa begitu di dalam surah Al-Waqi'ah ayat 88 dan 89. Itu gambaran kematian orang yang soleh, orang yang soleh. Walaupun sakit tetapi mereka dapat menghadapinya dengan ketenangan. Manakala orang yang dalam keadaan yang tenat, kita tengok macam mana orang yang keadaan yang tenat dikatakan di dalam surah yang kita lihat, surah Al-Qiyamah, macam mana betis itu bertemu dengan betis, begitu rapat sekali, sakit, sangat sakit waktu itu. Sedarkah apabila roh sampai ke pangkal kerongkongan dan orang yang hadir di sisinya heboh berkata, siapakah yang dapat mengubatinya? Orang kata, siapa yang nak ubat ni? Sekarang ni orang ni sedang sakaratul maut. Dan dia sendiri yakin bahawa sesungguhnya saat itu saat perpisahan. Dia dah tahu dah. Itu saat perpisahan. Yang selalu ni orang ingat-ingatkan cerita-cerita tentang mati yang kita selalu dengar lah. Hari itu kita hadapinya sendiri. Baru kita tahu waktu itu. Serta kedahsyatan mati pun bertindih-tindih. Bertindih-tindih. Yang dikatakan saku bil sak. Dia akan bertindih-tindih. Dan maka Tuhanmu pada waktu itu engkau dibawa untuk menerima pembalasan, maka ia tidak mengakui kebenaran dan dia tidak mengerjakan sembahyang. Itu yang kata solat, kita nak tegakkan kebenaran dalam kehidupan kita, kerana cara kita mati ditentukan oleh cara hidup kita. Itu yang paling penting kita untuk menghadapi dapat menghadapi kesakitan itu dengan ketenangan, macam mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun dalam keadaan sakit masih lagi mengingati umatnya, masih lagi berpesan tentang solat, begitu. Jadi kita waktu itu macam mana keadaan kita ditentukan bagaimana cara kita menghadapi kehidupan kita waktu ini. Baik, yang ketiga kita lihat sikit sebanyak dapat melihat wajah malaikat maut. Malaikat maut tu kita akan dapat lihat. Yang dikatakan yang kita belajar waktu sekolah tadika, malaikat Israel menyambut nyawa, kita kata, waktu itu kita akan dapat lihat. Tetapi wajahnya relatif. Bagi mereka yang begitu taat kepada Allah, wajahnya wajah yang lembut, wajah yang tenang, wajah dan berbau harum. Dia cabut nyawa daripada ubun-ubun tu, cabut sedikit-sedikit, sakit-sakit tetapi sikit-sikit begitu. Manakala bagi mereka yang dalam orang yang fasik, manakala orang yang munafik, orang kafir lagi, malaikat Israel akan datang melalui macam mana muka yang begitu busuk, begitu bengis, dan begitu buruk. Kalau ada cerita hantu yang kita tengok tu, itu secebis sajalah. Secebis sajalah daripada yang realitinya yang kita akan hadapi. Na'udzubillah lah, kita tak maulah hadapi wajah Israel dalam bentuk yang macam tu. Kita tak nak. Jadi begitu juga bagaimana seorang Nabi, iaitu Nabi Ibrahim, diceritakan dalam Ihya Ulumuddin. Dia bila dia nak tengok wajah malaikat maut yang waktu mencabut nyawa orang yang derhaka. Jadi malaikat ingin tengok keadaan Nabi Ibrahim ingin melihat malaikat tu. Jadi malaikat Israel kata kamu tidak akan dapat menahan tangan. Tak apa, dia nak tengok juga. Nabi Ibrahim memang begitu, dia nak menambah keyakinan dirinya. Memang terkenal sifat-sifat Nabi Ibrahim ni, Khalilullah ini. Jadi malaikat Israel tunjukkan mukanya, terus Nabi Ibrahim pengsan. Dia kata apa? Cukuplah bagi orang yang berdosa itu dihukum dengan melihat wajahmu. Cukuplah orang yang berdosa itu tak payah hukum dengan masuk neraka ke, tak payah lagi lah. Cukup dengan melihat wajahmu tu pun dah satu hukuman yang berat sebenarnya. Kemudian akhirnya mendengar pujian yang kelima, yang keempat saya kira, mendengar pujian dan kutukan malaikat. Malaikat dengar pujian dan kutukan. Jadi sekarang ni malaikat ni dia tak bersuara, dia hanya mencatat saja. Kita pergi ke masjid, dia gembira, dia catat. Tapi bila kita pergi ke tempat-tempat yang maksiat, yang atid pula catat, dia pun marah sebenarnya. Tak nak kutuk kita tapi tak boleh kutuk. Waktu tu dia kata kenapalah orang ni pergi macam ni. Tetapi bila menghadapi sakaratul maut, pujian-pujian daripada malaikat rakib ini akan ada bagi orang yang taat. Yang atid pula yang akan celaan-celaan, kutukan-kutukan. Bayangkanlah kita, kalau kita menghadapi sakaratul maut tu memang sakit, kena kutuk pula, macam mana keadaan kita. Malaikat Israel pula mukanya begitu. Jadi bagi saya kata-kata yang menggembirakan akan memberi semangat, mana kata kecelaan yang ini akan menyakitkan. Di dunia pun kita tak mampu dah
menghadapi celaan. Cuba kadang-kadang kita dicela juga, kadang-kadang orang kata kita tak boleh tidur kita Kenapa lah terbayang nak dilupakan, ingat lagi orang yang kata kita tu celaan-celaan tu. Betapalah itu dunia Ini di saat sakaratul maut kita dengar celaan-celaan daripada malaikat yang sebelah kiri yang selama ini kita bawa badan kita, jasad kita ke tempat-tempat yang jahat. Baik. Yang kelima, kita dapat melihat tempat tinggal kita di hari akhirat dan nampak syurga itu nikmatnya dan nampak neraka itu macam mana azabnya Kata setengah-setengah ulama kalau kita orang yang nampak ini, cuba kita tengokkan dalam yang seperti mana saya catatkan dalam buku satu hadis yang macam mana nak menunjukkan apabila nampak tempat neraka tu macam mana keadaan. Cuba tengok dalam seseorang daripada kamu tidak akan keluar daripada dunia sehingga ia mengetahui ke manakah arah kembalinya. Kembalinya tu syurga atau neraka. Dan sehingga diperlihatkan di manakah yang bakal diduduki, di syurga ataupun neraka. Ada setengah kata mata putih hitam kita tu akan terbalik ke belakang begitu terbeliak menghadapi melihat tempat tinggal kita, na'udzubillah lah kalau ke neraka. Dan akhir sekali kita akan menghadapi godaan syaitan. Ini yang paling kita takut. Ini ujian yang paling dahsyat Syaitan tidak datang sekali. Dia datang berkali-kali. Bukan datang seorang, dia datang berbondong-bondong dia datang. Dan dia akan datang mengikut ranking. Kalau iman orang ni banyak ni, mungkin dia hantar, katalah kalau pangkat yang ada sekarang ni corporal, misal kata ni orang lebih tinggi, lagi tinggi ranking syaitan, pangkat syaitan yang menghadapi. Kerana syaitan yang tinggi ni lebih bijak menipu daya Cuba kita bayangkan waktu itu syaitan tidak akan mengajak lagi kita buat maksiat. Itu yang takut tu. Dia tak akan lagi macam kita hidup ni sihat sekarang ni. Dia ajaklah kita pergi na'udzubillah minum arak ke, dedak aurat ke, ngata orang ke dan sebagainya. Sebab kita masih lagi berdaya melakukan kejahatan dan kemungkaran. Tetapi ketika kita terbaring, orang kata helpless, kita tak ada kedaya lagi, dah duduk saja macam tu. Dia ajak apa? Dia ajak untuk menukar akidah. Itu yang kita takut. Sebab akidah tu boleh tertukar dengan kita kelip mata saja. Kita takut macam tu. Jadi dia datang berbondong-bondong. Dia bayangkan macam-macam. Kita tengok Waktu itu dia datang daripada orang yang paling kita cintai kadang-kadang. Orang yang paling kita cintai, orang yang paling kita percayai. Jadi bagaimana kita nak menghadapi saat itu? Kalau dalam keadaan-keadaan ini kita tidak mantapkan keimanan kita. Jadi kita dibayangkan orang yang kita cintai, peritnya kita nak berpisah dengan dia rasanya. Kadang-kadang didatangkan pula orang yang paling kita benci. Orang yang paling kita benci datang. Jadi perhatian kita akan terlupa kepada kalimah la ilaha illallah yang ditalkinkan oleh orang kiri dan kanan kita menjelang kematian. Begitu juga kita akan saat yang paling dahaga ketika nak meninggal dunia ni, orang kata paling dahaga. Jadi sebab itu sunat kalau kita letakkan bagi minum ataupun letakkan air di bibir begitu Jadi paling dahaga. Jadi dia datang dengan segelas air, tetapi dia datang bukan dengan muka syaitan, tetapi dengan orang yang paling kita sayang. Contoh ibu kita ke datang waktu itu Kadang-kadang tengok kita dalam keadaan sakit sekarang ni, dah besar-besar ni pun, kalau demam panas saya pernah tengok orang demam panas. Dia tak pandai panggil isteri dia lah waktu tu, panggil mak atau ibu kan waktu tu. Dah macam dia dah tak sedar waktu tu dalam keadaan demam panas. Dia panggil ibu dia kadang-kadang Jadi begitu juga pada sakaratul maut, dia akan panggil ibu dia. Dan syaitan merupa ibu dia. Dia kata kalau nak air ni, tukar akidah, sebut. Kalau tak dapat sebut pun kelip mata saja, angguk saja waktu tu. Wah, kita tak tahu bagaimana kita nak berhadapan dengan soal itu. Sebab itu kalau di dunia ni masih sihat ni, kita ucapkanlah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadikan zikir banyak-banyak supaya la ilaha illallah tu sebati dengan diri kita, mendarah daging, sehingga walau macam mana ujian pun waktu itu kita akan keluar la ilaha illallah juga. Jadi inilah yang kita harapkan, perkara-perkara yang kita harapkan kita dapat menutup ke pengakhiran ucapan kita dengan la ilaha illallah. Tetapi sebagai muhasabah, mana mungkin kita dapat mengucap la ilaha illallah kalau dalam realiti kehidupan ketika sihat begini, kita bertenaga begini, kita lupakan Allah Jadi kita harap mudah-mudahan dengan 6 hakikat sakaratul maut ni kita menjadi persiapan untuk kita menghadapinya, insya-Allah. Insya-Allah. Itu dia sebagai mukadimah kita tentang tajuk sakaratul maut hari ini. Dan sesungguhnya ajal maut itu di tangan Tuhan Ustaz. Kita tahu bila masanya akan sampai pada kita. Dan waktu ini kita akan buka talian untuk sama-sama kita
kita kongsikan dengan rakan pendengar kita di talian 0362051500 di Facebook dan juga di SMS untuk sama-sama kita kongsikan soalan rakan pendengar kita. Dan Ustaz, waktu ini kita nak sama-sama raikan daripada rakan pendengar kita di Facebook terlebih dahulu, daripada Zairi Rich. Dia tanya, Assalamualaikum Ustaz. Dia kata minta sedikit penerangan daripada Ustaz tentang soalan berkaitan takdir dan juga maut. Bolehkah dia diubah dengan doa dan juga tawakal ini, Ustaz? Ya. Ya, pertama tentang takdir ni, kita kembali kepada ajaran tauhid lah. Ya, ada yang takdir yang mubram, ada yang takdir yang kita tengok dalam pengajian tauhid. Ya, saya kira perlu dirujuk kepada pada ustaz-ustaz yang lebih arif lah. Ya, kita tengok ustaz. Namun yang yang saya selalu terangkan, ya, di sudut seorang dai, saya melihat, ya, bukan seorang yang pakar dalam hukum, ya, apa takdir ni boleh berubah ke, apa dalilnya dan sebagainya. Saya tidak ada kepakaran itu. Tapi sebagai seorang dai, saya boleh katakan bahawa kita tidak tahu apa takdir kita. Oleh kerana kita tak tahu apa takdir kita, maka kita berusaha untuk mendapat takdir yang baik. Jadi jangan kita tertipu oleh syaitan. Kadang-kadang kita lihat takdir itu dijadikan alasan untuk kita tidak berusaha mendapat yang baik. Jadi dan dirujuk kepada hal-hal agama saja, bukan hal-hal yang lain. Jadi yang lain-lain tu, kalau nak kereta yang mahal, kereta yang selesa, tak salah kan. Tetapi waktu tu tak kata pula takdir kalau kita nak yang terbaik. Begitu juga kita nak jadi mukmin yang terbaik. Saya ini di sudut dakwah lah, saya fikir. Dan Allah Subhanahu Wa Taala rahsiakan takdir kita supaya kita mentadbir dengan baik, dengan baik. Jadi tadbirlah hidup kita berpandukan syariat. Kita letakkan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai penesenter ataupun fokus kita, pusat kita dalam kehidupan kita. Apa nak buat macam ni, apa Allah yang telah tetapkan dalam keadaan ini, begitu. Kita jaga Allah, Allah jaga kita. Jadi kita harap itu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Apa saja ketetapan Allah terhadap kita, kita tak tahu, tetapi yang kita yakin, apabila kita mengikut perintah Allah, Allah akan berikan kebaikan kepada kita. Jadi sebab itu saya kata takdir biarlah Allah yang menentukan, tetapi tadbir, marilah kita tadbir diri kita mengikut hukum syariat, peraturan-peraturan daripada Allah. InsyaAllah. Barang siapa yang mentadbir dirinya mengikut hukum syariat, mengikut kehendak Allah, InsyaAllah kita yakin takdir pun akan baik terhadap dirinya. InsyaAllah, itu dia. Dan waktu ini kita ambil pemanggil pertama untuk Mukmin Profesional hari ini untuk kita berkongsi soalan mereka di talian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, siapa di sana? Saya Zaini di sini. Ya, Encik Zaini, silakan. Okay, saya mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang berbahagia lagi saya hormati Ustaz Farul. Pertanyaan saya begini, ini izinkan saya untuk bertanya dengan topik Ustaz kemukakan pada minggu lepas, tentang kematian juga. Kita tengok saban hari di kala ini, seperti di Pakistan, di Afghanistan, di Iraq, mereka menggunakan kematian untuk mematikan orang lain atau membunuh orang lain, seperti melakukan serangan bunuh diri, ataupun dikatakan serangan berani mati. Jadi bagaimanakah kematian ini, di manakah letaknya di sisi Islam? Mohon penjelasan daripada yang berbahagia Ustaz. Terima kasih Encik Zaini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kita ambil satu lagi memanggil Ustaz untuk kita kongsikan waktu ini bersama pendengar yang lain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, siapa di sana? Su. Encik Su, silakan Puan Su. Saya nak tanya soalan, semasa hayatnya seseorang ni nampaknya tidaklah mengamalkan Islam. Malah dia ada saham-saham lah yang tak baik lah ke arah bukan Islam ni kan. Tapi matinya mudah. Dia stroke, kemudian dia meninggal. Begitu mudah lah. Jadi macam mana dikatakan sakaratul maut tu teruk untuk orang yang tidak beriman atau tak mengamalkan Islam. Ya, terima kasih Puan Su atas soalan. Assalamualaikum. Mungkin Ustaz, mungkin kita boleh jawabkan dahulu. Saya nak respon kepada soalan daripada Cik Su dulu. Cik Su, sebenarnya saya ingin tegaskan di sini bahawa keadaan sakaratul maut bukan petanda seorang tu baik atau buruk. Maksudnya orang yang mati tu nampaknya tersiksa sangat, nampaknya sakit sangat, itu buruk. Orang yang mati dalam keadaan tenang tu, ini orang baik. Bukan
itu bukan petunjuk dia, ya. Bukan kayu pengukur. Bukan kayu pengukur. Sebab itu kita lihat dah awal-awal saya dah ceritakan bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insan yang mulia, ya, insan yang baik pun merasai kesakitan sakaratul maut itu. Sepatutnya Rasulullah dimudahkan sajalah. Tetapi bukan begitu, ya. Cuba kita lihat, ya, bagaimana hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi, ya. Aku datang kepada Rasulullah. Ini Aisyah radhiyallahu anha yang menceritakan, isteri kepada Rasulullah. Aku datang kepada Rasulullah dan baginda sedang nazak, dan di sisinya bekas air. Dia menceduk tangannya dalam bekas air itu dan menyapu ke mukanya dengan air. Kemudian baginda berdoa, ya Allah, bantulah aku dalam menghadapi ujian kematian ini. Artinya sakit sungguh, ya. Jadi bagi orang beriman seperti mana Rasulullah, ya, bagi orang yang muqarrabin, orang yang hampir dengan Rasulullah, susah atau sukarnya menghadapi sakaratul maut tu ada 3, ya. Pertama, itulah cara Allah Subhanahu Wa Taala nak tinggikan darjatnya, nak tinggikan lagi darjat, ya. Yang kedua, untuk Allah tambahkan pahala yang tinggi, ya. Jadi pahala yang orang kata yang last kali nak bagi lagi, ya, yang Allah berikan sakit sakaratul maut tu sebenarnya yang pertama nak tingkatkan darjat, yang kedua nak tambahkan pahala, dan yang ketiga cara bagi orang yang beriman tak biasa ni, ya. Cara Allah Subhanahu Wa Taala nak bersihkan daripada dosa-dosa dia di dunia. Jadi dia beri sakaratul maut di hujung tu sebagai pembersihan terakhir kepadanya. Jadi jangan kita tengok, oh, Tok Imam tu pun bergelut dengan kematian. Mungkin Tok Imam itu salah satu nak tingkatkan darjat dia, yang kedua nak tambah pahala untuknya, dan yang ketiga nak membersihkan kesalahan-kesalahan kita di dunia sebelum kita menghadapi alam barzah dan alam akhirat seterusnya dengan keadaan yang lebih bersih. Kerana itu pembersihan terakhir. Begitu juga saya ingin tegaskan, ya, tadi, ya, berat atau susahnya hadapi sakaratul maut bukan syarat orang itu baik atau buruk, ya. Sayyidina Umar dia sampai berkata, ya, seorang yang alami sakit sakaratul maut ialah Allah Subhanahu Wa Taala nak bersihkan dosa-dosa dia. Begitu Sayyidina Umar kata. Dan kita terlupa, ya, jangan terlupa, bagi orang-orang kafir yang kelihatan, ini orang derhaka, orang kafir yang kelihatan mudah aja mati dia tu, ya, mudah saja mati dia berbanding dengan orang-orang soleh tadi, ya. Kita tengok orang derhaka tadi, yang tadi ada ribat lah, macam-macam terlibat, ya. Mati mudah itu di atas kebaikannya yang di dunia. Kalau dia ada buat kebaikan di dunia, tapi dia orang jahat, tetapi ada kebaikan-kebaikan di dunia yang itu Allah bagikan, itu balasan saat akhir lah dia bagi, ya. Allah dengan kasih sayangnya bagi, dan tidak ada lagi balasan di hari akhirat di dalam syurga, tak ada lagi dah. Jadi kita tengok macam orang kafir itu, dia rajin menderma, rajin ini, ya, tetapi dia kafir, dia tidak menyembah Allah, ya. Tapi di saat akhirnya Allah bagi juga, supaya dia mati mudah. Itu sebagai kurniaan daripada Allah, tetapi dia tak dapat kurniaan lagi selepas itu. Jadi mana pilihan kita? Nak susah dulu menjelang kematian, kemudian senang di dalam alam barzah, di mahsyar, kemudian sampai ke syurga, ataupun kita nak senang waktu sakaratul maut, tetapi akhirnya kita menempuh terus kesusahan demi kesusahan yang lebih dahsyat lagi, ya. Lagi panjang jadi. Sebab itu bagi ulama-ulama, bagi nabi-nabi dan wali-wali Allah yang menghadapi kematian, nampaknya sakarat tu kuat bagi mereka, ini adalah untuk tinggikan derajat. Itu, ya, untuk tinggikan derajat. Bagi orang yang mukmin tetapi berdosa, itu caranya kafarah, nak membersihkan dosa, pembasuhan yang terakhir, ya, itu. Tetapi bagi orang yang jahat, mati dia pun kita tengok teruk juga, itu sebagai azab akibat dia dosa yang banyak, ya. Yang azab yang sedikit pada sakaratul maut itu, saat sakaratul maut, supaya dia mengalami azab yang lebih dahsyat lagi apabila dia menghadapi hari akhirat. Itu satu. Baik, yang kedua saya nak komen dengan soalan apa ni Ustaz Zaini, Encik Zaini, ya, tadi, ya. Alhamdulillah, ya. Saya tidak ingin melihat hukum di sudut hukum, sebab apa yang saya baca daripada fatwa Dr. Yusuf Qaradawi, ya, mengatakan pengembun berani mati ni boleh di Palestin saja, ya, di Palestin saja. Dia kata dalam keadaan yang begitu sempit, dalam keadaan Israel terlalu menekan, tak ada cara untuk berhadapan dengan Israel kecuali jalan itu saja. Jadi bagi pejuang yang begitu,
kata Dr. Yusuf Qaradawi, boleh itu tak silap saya apabila saya membaca izinkan saya buat semakkan semula, nanti kalau ada pembetulan saya akan katakan pada minggu yang akan datang insya-Allah kalau panjang umur baik tu. Tetapi apa yang saya ingin cuba ulaskan di sini ialah di akhir zaman ini pejuang-pejuang Islam lebih memerlukan orang yang berani hidup berbanding yang berani mati. Kenapa saya kata pejuang yang berani hidup? Sebab untuk menegakkan Islam di akhir zaman ini, dengan mujahadahnya, dengan meletakkan sistem Islam, kemudian difitnah, dibuat macam-macam tekanan kepada pejuang-pejuang Islam ini, melalui keperitan dan penderitaan akibat nak menegakkan Islam, kita mesti hidup untuk menegakkan Islam ni. Saya rasa itu lebih mencabar daripada meletakkan bom di badan dan terus mati. Jadi sebab itu orang kata ada orang yang sanggup bunuh diri kerana apa? Kerana dia takut hidup, dia berani mati. Takut hidup, berani mati. Artinya dia bunuh diri. Tetapi orang Islam tidak. Kita berani hidup dan berani mati. Artinya kita berani hidup. Selagi hidup itu penting untuk tegakkan Islam. Cuba bayangkan sekarang ni, bagaimana tekanan yang hadapi oleh orang yang nak menegakkan Islam di akhir zaman. Kata Rasulullah, satu sunnah tu macam genggam bara api. Kita kena genggam geraham kita. Orang kata macam yang dikatakan Islam tu bermula daripada keadaan yang asing, akan berakhir dalam keadaan asing. Cuba kita tengok. Kita nak tegakkan Islam sekarang ni bukan senang. Dalam rumah kita kadang-kadang pun sukar di dalam masyarakat berbagai hadapan. Kalau kita tengok nak tegak ekonomi Islam, bagaimana musuh-musuh, bagaimana nak tegakkan segala-gala yang bentuk Islam ni dalam diri kita, dalam keluarga kita, dalam masyarakat dan dalam negara kita menghadapi ujian yang banyak. Itu memerlukan keberanian menghadapi hidup. Jadi saya ulas begitulah. Perjuangan Islam di akhir zaman ini memerlukan orang yang berani hidup untuk menegak Islam berbanding dengan orang yang berani mati. Itu saya komen sikit. Jelas di situ. Dan waktu ini kita nak raikan lagi rakan kita daripada Facebook, daripada Junaidah M. Jamil. Tanyakan, Assalamualaikum Ustaz, kata bagaimana cara yang paling sesuai untuk menghadapi pesakit yang sedang menghadapi sakaratul maut ini Ustaz? Cara kita menghadapi pesakit yang menghadapi sakaratul maut ni, kita kena lihat dari segi ilmunya. Dalam keadaan yang kita sihat-sihat macam ni, kita hendaklah khauf, takut 50%, harap 50%. Apa yang dia kata khauf? Khauf kemurkaan Allah. Kita takut kepada kemurkaan Allah, azab Allah. Kita kena takut untuk diri kita sendiri. Untuk diri kita sendiri. Sebelum saya menjawab untuk orang yang tu. Jadi supaya dengannya kita sering nak bertaubat kepada Allah, kita nak meraih raja'na ilallah, nak kembali kepada Allah sebab kita takut kita dah melakukan dosa. Dan jangan dibiarkan takut nanti saja 100% nanti kita buruk sangka dengan Allah. Mesti diimbangi oleh khauf, oleh raja'. Raja' ni harap, harap kepada keampunan Allah, jangan putus asa dengan rahmat Allah dan sebagainya. Jadi bila 50% takut, 50% harap dalam kehidupan yang biasa-biasa macam ni, kita akan jadi macam kepak kiri dan kepak kanan, sayap kiri dan sayap kanan bagi burung, dia boleh terbang dengan khauf dan raja' tadi. Itu stable Tetapi di peringkat sakaratul maut nanti yang kita akan hadapi, mudah-mudahan persanan ini kita ingatilah waktu tu 100% kena harap dah. Allah ampunkan kita, Allah inikan kita. Jangan lagi macam mana agaknya aku ni tak diampunkan oleh Allah, dosa-dosa kita. Tidak, 100% harap kita kepada Allah waktu menjelang sakaratul maut, waktu kita menghadapi saat kematian. Jadi kalau begitulah pada diri kita, begitulah sepatutnya kepada orang. Bila kita menghadapi orang, walaupun orang tu ada dosanya, jangan kita kata, ingat dosa-dosa you, jangan kata gitu. Ingat you sebenarnya yang baik, you dah buat yang baik pada anak. Dengan situ kita bagi harapan kepada keampunan Allah. Allah tu Maha Pengampun, Allah tu Maha Penyayang kita. Ziarah orang sakit ni tak boleh lama-lama, tetapi yang kita nak, kita doakan, kita doakan pada dia dan kita bercakap soal-soal yang baik, menimbulkan raja' dalam dirinya, harap dalam dirinya. Jangan ditakut-takutkan. Itu Okey. Kemudian kita bila orang yang saat kita menghadapi kematian ni, elok kalau kita baca-bacakan ayat Al-Quran pada dia, supaya keberkatan daripada ayat itu sebagai iktibar kepada diri kita sebenarnya yang bila kita membaca tu, dan juga dapat mengingatkan orang yang bakal mati ni kepada ayat-ayat Allah.
ayat-ayat Allah jadi itu yang kita kena selalu sebab itu sebagai satu templakkanlah. Kita ni kadang-kadang kalau tak ditemplak untuk diri kita sendiri tak ingat Betul. Kalau dalam realiti hidup sekarang ni kita yang selalu kita dengar lagu rock, lagu-lagu yang ni macam mana saat akhir kita nak dengar benda-benda tu, Allah takkan rezekikan Jadi kita kenang Allah Subhanahu Wa Taala ayat-ayatnya waktu kita senang macam ni supaya di waktu sakarat nanti kita dapat ada rezeki kita mendengar yang baik-baik dalam waktu menghadapi saat genting itu. Tak mungkin kalau kita sekarang ni tak nak dengar sesuatu yang kita dengar lagu-lagu yang melalaikan, tiba-tiba di hujung tu tiba-tiba nak dengar pula Al-Quran, tak mungkin kata gitu. Jadi harap-harap begitulah. Dan nampaknya Ustaz kita pun dah sampai ke penghujung pertemuan juga untuk Momen Profesional untuk minggu ini. Mungkin sekadar kesimpulan sedikit daripada Ustaz untuk kita sama-sama renungkan waktu ini. Mudah-mudahan kita sering berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan doa yang dia diajarkan Allahumma nahtim lana bi husnil khatimah wa la tahtim lana ya Allah bi su'il khatimah. Kita harap dapat minta kepada Allah dapat diberi kesudahan yang baik. Tak tentu sekarang ni kita solat, sekarang ni kita boleh berakhlak, katakan kita boleh menutup aurat, sampai ke hujung belum tahu sebab itu kita kena menangis selalu ke hujung hidup kita ni kita tak tahu macam mana, tetapi kita harap di hujung kita husnul khatimah. Jangan kita tauhkan daripada su'ul khatimah, pengakhiran yang buruk. Dan mudah-mudahan kita sentiasa membina dalam diri kita dalam hidup kita ni kita ingat betul bahawa cara kita mati nanti ditentukan oleh cara hidup kita. Sebab itu marilah kita hidup berdasarkan tauhid, berlandaskan syariat, peraturan daripada Allah dan berdasarkan akhlak yang mulia, supaya apabila menjelang kematian nanti cara hidup kita lah yang akan menentukan bagaimana kita mati. Dan kita kena bersiapkan, saya ulang lagi, kita kena bersiap bila-bila masa kerana mati datang tiba-tiba. Itu saja.